Selamat tengah hari bos. BMW 525i M Sport 2.5 auto tahun 2005. Kereta masih cantik lagi. Cat baru. Condition semua okey, tak ada masalah. Kereta ni hanya boleh cash saja. Kalau berminat boleh datang kedai, tengok-tengok kereta, boleh test drive. Kita tengok bahagian dalam. Kereta dalam masih cantik lagi, leather seat.